So kali ni aku nak panggil Black, man of the match petang ni adalah Black. Benda dia Black? Oh, Black hilang lagi. Black dah datang. Ladies and gentlemen, tukang batu dan tukang semen, Batman, Superman, tangkap dulu bawa roman. Boleh kasi tu semua dengar. Okey, dengan segala hormatnya, aku nak introduce aku punya sidekick hari ni. Didatangkan khas daripada Nepal. Dia asal Nepal tapi dia duduk dekat mana? LA. Lebuh Ampang. Tuan-tuan dan puan-puan, Encik Black daripada Exotomy. Dia akan menyanyikan semua lagu daripada Dharma Sutra. Dharma Sutra bukan Kama Sutra. So Black, dah ready? Okey, jalan. Terima kasih kepada Tam bagi yang berpeluang kan. Legend weh, legend Tam. Getting down to see.
Encik Frank.